Jadi saya apa, saya takut nanti kot subuh kalau saya kata saya ni jadi calon apa Menteri Besar Kedah ni, jadi sungguhlah Menteri Besar menang dalam pilihan raya. Ni memang nak menang ni. Ha? Apa nama kerajaan perpaduan akan wujud di negeri Kedah ni insya-Allah. Ha? Parti-parti perpaduan ni akan dah bersedia untuk nak ambil alih ni. Jadi saya takut ni saya jadi Menteri Besar subuh. Bila saya jadi Menteri Besar subuh, ada orang masuk buat gila. Yang tu yang saya paling takut, sebab saya tak bersedia untuk berada pada kedudukan tahta sebagai Menteri Besar, tapi ada orang yang akan masuk buat gila. Law ni pun separuh gila. Ha? Bila mereka duduk kata saya kalah 31,000, tengok-tengok saya duduk dalam kerajaan. Mereka pun nak heran. Dia duduk meliau. Lepas itu kena pula 120,000 mahkamah rakyat, pernah lagi daripada 50. Dulu 50,000 mahkamah tinggi. Dia kata, tapi dia buat rayuan. Mahkamah rakyat kata, mana boleh. Sikit 50,000. Jadi 120,000. Lagi naik jadi beliau. Jadi saya duduk takut ni dalam keadaan separuh gila ni. Kalau sungguh saya jadi Menteri Besar, mereka ni boleh masuk buat gila. Jadi saya nak beritahu lah kepada semua, hentilah sebaran video tersebut kerana saya tidak bersedia untuk jadi Menteri Besar dan saya bukan calon Menteri Besar bagi Kerajaan Perpaduan. Akan ada calon Menteri Besar daripada Kerajaan Perpaduan, daripada Parti Perpaduan yang akan kami umumkan kelak nanti, insyaAllah.